Assalamualaikum, salam Malaysia. Madhani Kanta 744 mendahului berita. Dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen Esensi. Proses pindaan perkara 121-1A Perlembagaan Persekutuan berhubung bidang kuasa Mahkamah Syariah perlu dibuat secara teliti dan menyeluruh. Perdana Menteri mengesyorkan proses pindaan mengambil kira pandangan semua pihak. Ia termasuk Mahkamah Syariah dan Sivil, juga pakar undang-undang antarabangsa. Perbincangan harus melibatkan pakar perundangan, ketua hakim negara serta hakim-hakim kanan Mahkamah Sivil. Pindaan berkemungkinan dibentangkan dalam MKI bulan depan. Akta Saraan Hakim Syariah akan segera digubal bagi memartabatkan status Hakim Mahkamah Syariah di negara ini. Perdana Menteri berkata cadangan tersebut mendapat perhatian kerajaan kerana terdapat keperluan bagi mengimbangi antara skim perkhidmatan kehakiman syariah dan skim perkhidmatan kehakiman sivil. Kes kemalangan jalan raya dilaporkan meningkat 6.83% dalam tempoh 5 bulan pertama tahun ini. Menurut timbalan Perdana Menteri, sehingga 31 Mei lalu, 267,013 kes kemalangan direkodkan dengan 2,742 kematian. Penunggang dan pembonceng motosikal mencatatkan jumlah tertinggi dengan 1,908 kematian. Sekurang-kurangnya 20,000 CCTV diperlukan untuk pantau kes jenayah dan kesesakan jalan raya di ibu negara. Timbalan Perdana Menteri berkata ketika ini terdapat 5,000 unit CCTV dipasang di seluruh Kuala Lumpur. Katanya pemasangan CCTV tidak boleh dilaksanakan secara sendirian. Ia perlu kerjasama kementerian, jabatan dan agensi khususnya PDRM. Ancaman baru menjejaskan ekosistem serta kesihatan rakyat. Institut Penyelidikan Air Kebangsaan Malaysia giat menjalankan penyelidikan berkaitan impak bahan cemar baru. Bahan cemar berkenaan termasuk bahan pengganggu endokrin, kerintangan anti-mikrobe dan juga mikroplastik. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadhilah Yusof berkata, penyelidikan dilaksanakan di beberapa lembangan sungai di Malaysia di bawah Rancangan Malaysia ke-12. Teknologi AI perlu dimanfaat setiap kementerian dalam bidang tugasan masing-masing. Menteri Komunikasi berkata teknologi itu boleh dipraktikkan dalam tugasan harian. Beliau meminta Institut Penyiaran dan Penerangan Tun Abdul Razak menyelaras latihan teknologi AI di peringkat kementerian. Dalam pada itu, masyarakat diminta sentiasa berwaspada dengan taktik penipuan menggunakan penyebaran video dan imej palsu atau deepfake yang dihasilkan menggunakan teknologi AI. Tindakan tegas akan diambil terhadap pengguna yang melontarkan komen jelik dan bersifat ekstrim di platform media sosial. Fahmi Fadhil berkata tindakan itu adalah selaras dengan titah yang di-Pertuan Agong. Walaupun masyarakat berhak bersuara dan mengeluarkan pendapat, namun perlu sentiasa menjaga adab dan tidak melanggar undang-undang. Turut didedahkan penyebaran kenyataan tidak bermoral dan bersifat jenayah termasuk ugutan bunuh terhadap Perdana Menteri. Peruntukan tertinggi dalam sejarah disediakan untuk program rancangan makanan tambahan RMT di sekolah untuk 2 tahun berturut-turut mulai 2023. Jumlahnya mencecah RM1.493 bilion. Ia beri manfaat kepada pelajar miskin, orang asli dan berkeperluan khas. Harga makanan di kantin sekolah juga sentiasa dipantau untuk elak bebankan pelajar. Pengasas KK Mart, isterinya dan 3 lagi pengarah syarikat pembekal dilepas dan dibebaskan daripada tuduhan lukakan perasaan orang Islam berhubung isu penjualan stoking tertera kalimah Allah Mac lalu. Hakim membuat keputusan itu selepas pendakwaan tidak mahu meneruskan pertuduhan terbabit. Bagaimanapun, syarikat sebeneka tersebut bersama salah seorang pengarah didenda RM60,000 atas tuduhan bersubahat. Siasatan Seleweng Dana Awam, SPRM bekukan kira-kira 20 akaun bank bernilai lebih RM740,000 milik pasangan pempengaruh bersama 2 lagi individu. Akaun milik individu dan syarikat itu dipercayai ada kaitan dengan derma orang ramai yang dikutip melalui platform dalam talian. Membiarkan anak tidur di kaki lima, Mahkamah Session Johor Bahru tolak pengakuan bersalah seorang pencari barang lusuh yang didakwa melakukan pengabaian terhadap anak lelakinya antara 7 hingga 9 Julai lalu. Penolakan itu susulan tertuduh berusia 56 tahun membuat pengakuan salah namun secara bersyarat. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 31-1A Akta Kanak-Kanak 2001. Hakim membenarkan jaminan RM3,000 dan menetapkan tarikh sebutan semula kes pada 29 Julai.
Seorang wanita warga emas maut dalam kemalangan di kilometer 60 jalan Gua Musang Lodging, Gua Musang, Kelantan semalam. Menurut Ketua Polis Daerah Gua Musang, kereta dipandu suami mangsa yang berusia 75 tahun dipercayai hilang kawalan dan terbabas ke laluan bertentangan. Sementara kenderaan dipandu lelaki berusia 44 tahun gagal mengelak dan merempuh kereta mangsa. Mangsa berusia 63 tahun meninggal dunia semasa menerima rawatan. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Susulan kes remaja lelaki 17 tahun yang hilang selepas terjatuh dari bot di Sungai Pahang dekat kampung orang asli Tanah Merah, Pekan Pahang. Mayat mangsa ditemukan kira-kira 11.44 pagi tadi. Muhammad Daniel Fakrullah Muhammad Azri ditemui terapung oleh orang awam kira-kira 25 km dari lokasi dilaporkan terjatuh. Pegawai Perhubungan Awam JBPM Pahang berkata operasi mencari dan menyelamat ditamatkan hari ini selepas 3 hari dilaksanakan. Anggota polis cedera parah dirempuh pemandu mabuk. Insiden berlaku ketika anggota berusia 30 tahun itu sedang bertugas mengawal lalu lintas di kilometer 3.6 Jalan Pantai menghala ke Permas Jaya, Johor Bahru. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan berkata, akibat rempuhan, anggota polis berkenaan melambung tercampak, alami kecederaan tulang pinggul, muka dan tangan. Kes disiasat mengikut Seksyen 44-1A-B Akta Pengangkutan Jalan 1987. Kes seorang remaja pengsan selepas makan biskut disyaki mengandungi racun. Pihak polis akan mengambil keterangan daripada pemilik kebun berkenaan, seorang warga emas berusia 70 tahun. Ketua Polis Daerah Kemaman berkata, sampel biskut berkenaan juga telah dihantar ke Jabatan Kimia untuk analisis dan mengenal pasti jenis racun terbabit. Remaja lelaki itu kini sedang dirawat di Hospital Kemaman dan dilaporkan stabil. 124 notis kesalahan dikeluarkan JPJ Johor atas pelbagai kesalahan dalam ops khas kenderaan pelancongan dan kenderaan perkhidmatan awam. Ia hasil pemeriksaan 197 kenderaan di hadapan JT Mersing, Mersing Johor semalam. Antara kesalahan, salah guna lesen kenderaan motor iaitu guna kenderaan persendirian membawa penumpang dan bas persiaran tidak mengikut peraturan ditetapkan. Tindakan diambil mengikut Akta Pengangkutan Jalan 1987. Tiada peningkatan kes rotavirus dilaporkan di Terengganu seperti yang ditularkan. Pengarah Kesihatan Terengganu berkata hanya 2 kes rotavirus dilaporkan di negeri itu dari 7 hingga 13 Julai lalu. Kedua-dua pesakit berada dalam keadaan stabil dan telah dibenarkan pulang setelah dirawat di HSNZ. Sebanyak 18,556 pengguna mengalami gangguan bekalan air di Labuan bermula hari ini. Bahagian bekalan air Labuan memaklumkan ia berpunca akibat paip bocor berdekatan stesen rumah PAM Ranca Ranca. Kerja pembaikan dimulakan pagi tadi dengan menggantikan paip baharu. Antara kawasan terjejas, seluruh kawasan bandar, Layangan, Kian Sam, Lajau dan Pohon Batu 1 dan 2. Notis gangguan telah dikeluarkan lebih awal iaitu pada 4 Julai untuk pengguna bersedia menghadapi gangguan tersebut. Lembaga Pengawalan dan Pelesenan Pencetakan Al-Quran KDN ambil inisiatif baru mewujudkan sistem semakan online penerbitan Al-Quran digital. Menteri KDN berkata kaedah baru ini memudahkan dan lebih sistematik. Mereka yang ingin membangunkan Al-Quran digital hanya perlu menghantar secara dalam talian bagi tujuan semakan untuk memastikan tidak berlaku kesilapan. Melalui penguatkuasaan di bawah Akta 326, kemuliaan Al-Quran akan sentiasa terpelihara. 2.5 juta ringgit diperuntukkan bagi melaksana program Kampung Angkat Madani di Kampung Baru Pasak, Kota Tinggi, Johor. Ketua Setiausaha Kementerian Pertahanan berkata kampung tersebut dipilih selepas penilaian mendapati ia tidak mempunyai liputan kemudahan asas seperti air dan elektrik. Peruntukan tersebut bagi menaik taraf jalan raya, memasang lampu jalan solar sekitar kampung dan pembinaan surau baharu. Satu garis panduan berkaitan perpustakaan digital sedang dirangka. Ia sebagai rujukan oleh semua perpustakaan dalam negara. Menurut Timbalan Menteri Perpaduan, ketika ini terdapat 11 buah perpustakaan digital di bawah bidang kuasa Perpustakaan Awam Negeri dan Universiti yang menggunakan sistem pengurusan perpustakaan yang bersesuaian.
Data dan bukti kajian saintifik berkaitan perubatan tradisional Cina TCM dikumpul boleh memantapkan lagi penggunaan kaedah rawatan itu yang semakin berkembang kini. Ketua Pengarah Kesihatan berkata sehingga kini 15 hospital kerajaan telah mengamalkan TCM sejak 2009. Antara rawatan yang diaplikasikan KKM ialah akupuncture dan urutan bagi menangani pesakit unik seperti pengidap sakit sendi. RM1,500 pekebun kecil sawit akan terima manfaat program tanam semula sawit 2.0 tahun ini. Ia melibatkan keluasan tanam semula 5,900 hektar. Kerajaan peruntuk RM100 juta untuk tujuan berkenaan dengan 50% dalam bentuk geran. Bakinya menerusi pinjaman. Malaysia berada pada kedudukan terbaik sebagai hub serantau pemerangkapan penggunaan dan penyimpanan karbon CCUS. Ia sumbang kepada amalan mampan dalam sektor minyak dan gas yang ditekankan pelan hala tuju peralihan tenaga negara. 16 kawasan telah dikenal pasti untuk kawasan penyimpanan yang sesuai untuk CCUS. Momentum ekonomi negara diunjur kekal positif bagi suku kedua 2024. Jelas Maybank Investment Berhad, ia berdasarkan purata pertumbuhan KDNK bagi April dan Mei pada kadar 5% tahun ke tahun. Mei lalu menyaksikan pertumbuhan lebih pantas dalam indeks dagangan edaran pada 5.7%, manakala indeks pengeluaran perindustrian dan pengeluaran minyak sawit mentah mencatat pertumbuhan sederhana masing-masing pada 2.4% dan 12.3%. Sektor pembuatan dijangka kekalkan pertumbuhan dalam tempoh terdekat meskipun pengeluarannya agak sederhana pada Mei lepas. Selain indeks pengurus pembelian pembuatan Jun jatuh di bawah 50.0 kepada 49.9 berbanding 50.2 bulan sebelumnya. Kenanga Investment Bank Berhad berkata keyakinan ini dari jangkaan pemulihan dalam ekspor dengan subsektor berkaitan teknologi. 60% syarikat berkaitan semikonduktor di Malaysia optimis terhadap prestasi perniagaan bagi suku ketiga tahun ini. Keyakinan didorong permintaan barangan elektronik pengguna, otomotif dan kecerdasan buatan AI. Berdasarkan hasil tinjauan suku kedua Persatuan Industri Semikonduktor Malaysia, 58% daripada syarikat dikaji mempunyai prospek pelaburan yang positif untuk suku ketiga. Sektor semikonduktor negara mencatatkan ekspor berjumlah RM575 bilion. Menjelang 17 Julai menandakan 10 tahun tragedi pesawat Malaysia Airlines MH17 ditembak jatuh. Tragedi mengorbankan 298 mangsa di siasat pasukan khas melibatkan Malaysia, Australia, Belgium, Belanda dan Ukraine. Pendakwa rakyat antarabangsa pada Februari tahun lalu mengetengahkan dakwaan kukuh menunjukkan Presiden Rusia meluluskan penggunaan misil di Ukraine pada hari kejadian. Namun, tiada bukti konkret mengatakan Putin dan pihak berkuasa Rusia terlibat. Sekaligus mereka bakal menamatkan siasatan tanpa pendakwaan lanjut. Pihak berkuasa Iraq mengeluarkan 139 mayat daripada sebuah kubur besar dipercayai mangsa kekejaman kumpulan militan Daesh. Lubang alu antar didakwa bertukar menjadi kubur besar terletak di Tal Afar kira-kira 70 km barat Mosul di utara Iraq. Setakat ini tidak diketahui berapa banyak mayat dibuang ke dalam lubang itu, namun usaha mencari mangsa lain masih diteruskan pihak berkuasa. 5 terbunuh manakala lebih 20 cedera dalam kejadian letupan bom kereta di Bandar Mogadishu. Kejadian berlaku berhampiran sebuah kafe dipenuhi peminat bola sepak yang sedang menonton perlawanan akhir Euro 2024. Polis mengepung kawasan tersebut yang berhampiran pekarangan Istana Presiden Villa Somalia. Al-Shabaab melancarkan pemberontakan terhadap kerajaan Somalia sejak lebih 17 tahun dan melakukan banyak pengeboman di Mogadishu dan bahagian lain. Baik saudara, sekian Kanta 744 dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.